أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. لا اله الا الله، لا اله الا الله، الله ربي. Sorry geng, kalau korang dengar asyik dengar nafas aku je. Aku tengah menahan sakit kaki aku. Sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Usb kalimat ilah tamati min syari makalam. Bismillahirrahmanirrahim. La ilah. La ilah. Sumpah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi. Ya Allah, ya Tuhanku. Subhanallah. Subhanallah, ini belum wakil. Allah Akbar. Ada yang bunyi Ustaz? Ada yang gelak, ada yang gelak. Ustaz dengar, ada yang gelak. Musnahkan barang ini. Ada yang gelak, dengar. Ayo. Ini barang kau, aku tahu. Allahu Akbar. Ayo. Aku nampak kau. Ini barang kau. Allahu Akbar. Kat mana Ustaz? Mari. Kat belakang aku dengar Ustaz. Ayo. Jelaskan lagi. Aku nampak kusukmu. Allah. Mari. Okey, jelaskan lagi. Tak apa Ustaz, kita fokus sendiri Ustaz. Allah Akbar, la ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammad. La ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Oi, makin panas aku rasa Ustaz. Makin panas kat sini, kenapa ni? Allah Akbar.
Sungguhnya aku tidak ada daya, ya Allah. Makin panas siap sini ni. Banyak penuh ni di sini, ya Allah. Ya Allah, berikan bantuan kepada kami, ya Allah. Mudahkanlah untuk menyelesaikan tugasan ini, ya Allah. Mudahkanlah untuk segala ikatan-ikatan sihir, ya Allah. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghafil idza waqa min syarri nafasati fil ukhd min syarri nafasati fil ukhd min syarri nafasati fil ukhd min syarri hasidin idza hasad. Woi, siapa kalian yang berada di sini? Apapun akan kebera. Woi, Allah Muhammad. Ustaz, belakang. Woi. Allahu Akbar. Woi. Ya Allah, bisanya. Ilaha illallah. Jaga ikan. Jaga ikan. Ya Allah, putuskanlah, ya Allah. Musnahkanlah buhul ini, ya Allah. Hanya padamu aku memohon, hanya padamu berserah, ya Allah. La hawla wa la quwata illa billah. Dah, jangan tunjuk ras. Jangan tunjuk. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Dan. Ustaz. Ya. Tak. Pijak dulu, Ustaz. Matikan. Panas tak? Balak, Rasulullah. Allah Akbar, la ilaha illallah. Panas tak? Masih ada aura tak? Masih lagi. Ah. Cuma dia tak macam tadi lah. Dia tak panas macam tadi lah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Wih, bunyi apa sih ya? Lagi, perbunyikan, perjelaskan. Apapun akan keberadaanmu, apapun keberadaan kalian. Allah Akbar. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rahman, ya Rahim. Tuhan maha pengasih lagi, maha penyayang. Dengan kuasamu, ya Allah. Lag pula. Dengan kuasamu, ya Allah, kau tunjukkanlah kebesaranmu. Kalau kau boleh memusnahkan benda ini di hadapan kami, ya Allah, ya Rahim, ya Karim. Kau perjelaskan di hadapan kami, di hadapan semua manusia yang telah melihat. Kalau ini barang sihir, ya Allah, kau musnahkan di hadapan kami. Kun fayakun! Allahu Akbar! Maka perjelaskan, perlihatkan di hadapan kami, ya jin, ya masyaral jin. Apapun akan keberadaanmu. Apapun akan keberadaan kalian. Bismillahirrahmanirrahim. Aku menyeru lagi. Kau tunjukkanlah kebesaranmu, ya Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Tuhan maha pengasih lagi maha penyayang. Kau tunjukkan kepada kami. Apapun akan keberadaanmu. Maka perjelaskanlah. Perlihatkan. Yang benar-benar kau berada di sini.
maka kau jelaskanlah. Tunjukkan kalau benar, kalau benar-benar ini barang sihir, maka musnahkan di hadapan kami. Bismillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Bismillahirrahmanirrahim. Maka kau perjelaskan. Kun fayakun. Kun fayakun. Maka kau tebakkanlah di hadapanku. Apapun akan keberadaanmu. Apapun yang berada di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathah mubin. Inna fatahna laka fathah mubin. Inna fatahna laka fathah mubin. Ya Allah, berilah kemenangan kepada kami, ya Allah. Husnahkanlah urusan ini, ya Allah. Sungguhnya kami tidak ada daya, ya Allah. Berilah bantuanmu, ya Allah. Sungguhnya engkau lah yang Maha Esa. Engkau yang berkuasa, ya Allah. La hawla wa la quwata illa billah. La ilaha illallah. Makin kuat suara. La hawla wa la quwata illa billah. Allahu akbar. Allahu rabbi. Bismillah. La hawla wa la quwata illa billah. La hawla wa la quwata illa billah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Ha? Letak tas botol macam mana? Cak ustaz, ustaz letak. Ustaz ni, jap. Ya, ya. Ustaz no. Letak tak tak. Sekarang ni, aha. Ustaz letak kat botol tu, kan? Okay. Ustaz letak dekat atas macam ni. Macam mana? Ustaz letak ni jap jap jap. Ini aha. Botol ni. Ha. Botol start kat sini. Ha. Supaya bukan buat kat situ. Ha. Ke nak siram macam mana? Nak siram pun boleh. Siram juga. Ah, siram je, siram je. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ustaz siram. Ustaz siram je. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu sallallahu alaihi Muhammad. Allahu akbar. La ilaha illallah. Hoi. Allahu sallallahu alaihi wasallam. Allahu sallallahu alaihi wasallam. Allah putus segala gangguan ini, ya Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kita sini, ya Allah. Dengan berkat Allah. Allahu sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Alimul wakil. Botol tu, botol apa ni? Botol. Tak apa, tak apa. Aku jaga kem. Tak apa, tak apa. Kita tunggu sampai habis ni. Okey, baik, baik, baik. Tak apa, tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Tak apa, tak apa, Ustaz, tak apa. Jangan tunjuk sangat. Baik, baik. Bunyi. Allah. Musnahlah kau. Dengan azab yang datang dari Tuhanku. Sungguhnya Allah yang Maha Besar. Allah yang Maha Esa. La ilaha illallah. Masalli ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim, bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, subhanallah, wa ni'mal wakil, ni'mal mawla, ni'mal nasir. Ustaz. Ustaz, dengar. Dengar tak? Dengar, dengar. Dengar, dengar. Inilah balasan kepadamu yang membuat kerosakan di atas muka bumi Allah. Kau bangsa yang dilaknat. Dengar, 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 dengar. Ustaz, ada ramai yang menangis? Betul, betul. Ramai yang menangis, nampak. Oi, ramai yang menangis. Macam-macam suara dia. Allahuakbar. Rasulullah. Assalamualaikum. Assalamualaikum wa alai ibadillah solihin. Binasakanlah makhluk-makhluk ini, ya Allah. Telah banyak kerosakan telah dilakukan di atas muka bumi ini, ya Allah. Allahu akbar. Subhanallah wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. La ilaha illallah. Siapa kalian yang berada di sini? Maka perjelaskanlah sesuatu. Tunjukkan kepada kami. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ada yang menangis lagi, Ustaz? Mana menangis? Kita minta azab Allah tu bakar semua ni. Bakar segala sekian makhluk yang ada berkenaan dengan buhul ini. Binasakan makhluk-makhluk ini, ya Allah. Telah banyak kerosakan dilakukan ke atas muka bumi ini, ya Allah.
Telah banyak dia melakukan kerosakan ke atas manusia, ya Allah. Hasbunallah. Bakar hal-hal ini, ya Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa yang gelak? Hah? Ayo. Mana yang gelak tu? Buktikan. Ustaz, hebat sungguh. Ustaz tengok tu depan, Ustaz. Allahumma salli wa sallim. Ustaz, ya, ada pun ada perempuan kat ujung sana, Ustaz. Saya dah terang paling terang lampu. Ada perempuan yang menunggu kat depan tu. Tu. Tu, sana. Siapa kau? Allah wal hayyul qayyum. La ta'khudhu sinatun wa la na'um. La'u ma fis sama'i. Woi, Ustaz melompat. Man zalladhi yashfa'u. Diterbang. Diterbang. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Diterbang. Wa la yuhayiduna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa'. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. ولا يعوض يحفظهما وهو العلي العظيم. الله اكبر. الله اكبر. لا اله الا الله. لا اله الا الله. الله اكبر. ويش ustaz, dia tak mati-mati lagi. Kebiarkan benda ni, kita biar je sebab kita dah surah tadi bulat-bulat berdoa kepada Allah. Dengan air tawar ni dia boleh terbakar, alhamdulillah. Siapa yang berada di sini? Kenapa kalian menangis? Allah Akbar. Ustaz dengar? Dengar. Buat macam-macam suara keras. Banyak yang berkait dengan benda ni. Bismillahirrahmanirrahim. Dengar. Oi, Ustaz. Tu bunyi apa, Ustaz? Ha? Oi, ya Allah. Ustaz. Bunyi apa meraung? Lain bunyi dia, Ustaz. Oi, seram, ya Allah. Bunyi apa? Bunyi apa meraung? Ya Allah. Oh, Allah Rabbi, Allah Karim. First time aku dengar, geng. Meraung. Lain bunyi dia. Macam teruk sangat bunyi ni. Bismillahirrahmanirrahim. Meraung. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la na'um. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi'iznih. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيدُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ الله ربي سبحان الله. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula, ni'mal. Di mana kalian? Ustaz. Ya. Allahu Rabbi. Ustaz depan. Perempuan, ustaz. Allahu Akbar. Woi, terbang ustaz. Diterbang tadi. Mana dia? Nampak terbang tadi. Allah. Aku tak boleh lari, geng. Ustaz, saya tak boleh. Ya Allah, kaki aku. Kenapalah, ya Allah. Kau sembuhkanlah kakiku, ya Allah. Ya Allah. Oh, Rabbi, ya Allah Akbar. Astagfirullah. Ya Allah. Allahu Akbar. Ya Allah, sorry, geng. Kaki aku, geng.
Kaki aku berdenyut. Ustaz, saya tak... Allahu Akbar, Allahu Rabbi. Allah. Tak boleh, tak boleh, tak boleh terus macam ni. Saya pun tak boleh nak fokus kalau jalan kat dalam sini. Ustaz, boleh tak Ustaz siram? Cuba siram kaki ni Ustaz pakai air tu. Try, bismillah. A'udzu bikalimatillahi tammatillahi tammati syurah mukhra. Ya Allah, untuk menawarkan segala jenis kursi yang memudarakan kata saudara ku ini kata kamu. Ya Allah, sesungguhnya hanya pada muka yang kau dah memberi kesembuhan ke atas apa yang kau berkendak, ya Allah. Sesungguhnya kun fayakun innama amru zarra syai'an ayakula lahu kun fayakun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pergi dulu aja, duduk dulu. Bagi-bagi kaki tu rest sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, dengan kebesaran dan segala apa azab yang telah Allah engkau berikan. Telah jatuh saudara ini, ya Allah. Sungguhnya hanya meminta kepada Muhammad yang ingin keserahannya. Tidak ada dalam keadaan izinkan, ya Allah. Sembuhkanlah kaki saudara ini, ya Allah. Sungguh aku tidak ada daya, ya Allah. Ya ayo, perjelaskan lagi. Di mana keberadaan kau? Ustaz, saya nak papa boleh tak? Bukan, saya pinjam bau. Okay. Geng, aku tak tahan dah, geng. Sumpah. Allah, ya Tuhanku. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah, tawarkanlah segala jenis visa yang ada ke atas kaki saudara ku. Ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ayo, jelaskan lagi. Di mana keberadaan kau? Kenapa kau masih mengganggu? Adakah kau penghuni ataupun barang hantaran? Buktikan sesuatu padaku. Ustaz. La ilaha illallah. Ya, perjelaskan lagi sesuatu. Innama amru iza rada syai'an ayakula lahu kun fayakun. Inna fatahna laka fatham bin. Inna fatahna laka fatham. Inna fatahna. Muka. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mata merah tu, Ustaz. Ya, perjelaskan lagi. La ilaha illallah. Aku nampak sesuatu. Hilang. Allahu Rabbi la ilaha illallah. Ras tak okey dah ni, Ras. Kalau macam ni keadaan kita, Ras. Biasa nak panggil angkel tolong backup. Bawa keluar, eh. Tak boleh. Memang tak boleh kaki Ras. Sorry, geng. Sorry, aku, kaki aku tak membantu, geng. Kaki aku tak membantu. Aku nak letak kaki pun. Tak boleh dah. Ya Allah, ya Tuhanku. Sekejap. Bagi kaki tu, sepanjang kaki keluar. Allahu Rabbi. Aku dengar suaramu. Allahu Akbar. Jelaskan lagi di mana keberadaanmu. Allahu Akbar. Ayo, mari berinteraksi. Kaki kanan aku pun dah tak larat lagi. Kaki kanan aku... tekanan pressure dekat kaki kanan aku tak larat dah. Ngilu. Tak boleh. Ha, suruh angkel datang. Jat. Ya Allah. Angkel. Ah. Ya Allah. Angkel masuk, angkel. Tak boleh. Aras dah serius sangat ni. Angkel. Tak boleh, geng. Angkel tak boleh. Sabar sikit. Tak boleh ni. Dengar.
Angkel. Ha, ha. Okey, okey, okey. Cepat angkel, tolong saya angkel.